Latihan 5.4 baru record. Okay. Kita tengok soalan 5.4. Ini akan jadi awak punya exercise untuk awak buat seminggu masa cuti mid-sem ni. Okay, 5.4 nak buat soalan yang mana? Okay, buat soalan ni. Okay, kita ada 14 soalan dalam 5.4. Tapi saya nak minta awak try buat 10 soalan. 1, 2, 3. Takut saya terlupa nanti. Untuk 5.4, tolong buat soalan 1, 2, 4, 6 and 7. Okay, 5 soalan daripada equation of line. Sekali lagi saya ulang. 1, 2, 4, 6, 7. Nak buat semua pun boleh, tak ada masalah. Tapi saya nak minta awak buat yang 5 tu lah yang penting. 1, 2, 4, 6, 7. So 5 soalan daripada equation of line dan equation of plane pula. Tolong buat 8, 9, 10. 8, 9, 10. 11 and 12. 11 and 12. 8, 9, 10, 11, 12. So 5 soalan tu daripada equation of line dan 5 soalan daripada equation of plane. 8, 9, 10, 11, 12. Okay, saya ulang lagi sekali untuk 5.4 nak buat yang mana. Soalan 1, 2, 4, 6, 7. 1, 2, 4, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9, 10, 11, 12. So itu untuk 5.4 lah. So itu adalah kerja awak masa cuti. Sebenarnya itu sekejap je. Sejam pun dah boleh siap dah sebenarnya. Kalau awak betul-betul buat konsep untuk equation of line dengan equation of plane yang saya dah explain masa dalam kuliah tadi. Okay, itu untuk 5.4. So hari ni kita nak settlekan 5.1, 5.2 dengan 5.3. So boleh tanyalah soalan mana yang nak tanya untuk 5.1. 5.1 dulu, any question that you want to ask from 5.1? Ni 5.1. Case 5P3. Case 5P3. Are you still with me? 5.2 madam. 5.1 tak ada lah. Tak ada Okay, tak ada. Kita pergi pada 5.2. Okay, 5.2 soalan nombor berapa? Soalan nombor 8, madam. Okay, nombor 8 lagi. Lagi? Tu saja. 5.2 nombor 8 saja tak boleh buat. Maksudnya yang lain semua boleh buat. Ingat kan saya kata saya nak minta random hantar dekat saya nanti. So, saya tak nak lah tengok nanti dalam awak punya solution tu gelompong-lompong kosong-kosong. Tak buat sebab apa? Sebab tak tahu. Ni saya dah tanya dah. So, tolong bagi tahu mana yang tak tahu buat tu. Okay, 5.2 nombor 8 lagi. 5.1 4D madam. 5.1 number 4D. 4D. Boleh? Okay, itu sahaja. 5.1. Okay. Madam. Okay, 5.1 saya buat Nampakkan skrin saya? Kita buat soalan 5.1. Soalan 4D. Okay, 4D tu dia dah bagi soalan nombor 4 dia dah bagi dekat kita vektor U. Vektor U 1, -3, 2. V. Vektor V 1, 1, 0. Dan vektor W 2, 2, -4. Okay, soalan 4D tanya 2W. Magnitude of 2W. So, we have W here. So, 2W.
This is the question. So 2W is equals to 2 times 2 to negative 4. We actually have 4I plus 4J minus 8K. So this is our vector 2W, and the magnitude of vector 2W is square root of 4 squared 16. 4 squared 16. 8 squared is 64. So tambah je lah 32 tambah 64. We get square root of 96. Okay, jawapan dia berapa yang membuatkan Syahmi confused tu? Syahmi? Okay, square root 96. Dan kalau awak pakai class Swiss atau pakai calculator silver, dia akan bagi dalam bentuk jawapan 4 square root 6. Macam tu. Boleh sebab 96 ni adalah 96 is also equals to 6 times 16. So square root 6 square root 16. So that's why dia dapat 4 6. Tapi tak jadi masalah lah kalau awak gunakan calculator class Swiss, dia akan terus bagi dalam simplified form macam ni. Ataupun nak bagi dalam perpuluhan pun boleh. Jawapannya adalah 9.79796. 9.798 macam tu. Pun boleh, tak ada masalah ya. Okey, boleh? Syami? Boleh, madam. Okay, next kita pergi kepada 5.2. Okay, soalan 5.2, 5.2, 5.2. Okay, kita tengok apa soalan 5.2 number 8 tadi yang nak tanya. Okay, the angle between vector 6i plus 3j minus 2k and vector ni. So kita nak cari angle between these two vectors. So bila dia bagi kat kita dua vectors macam ni, vector ni semestinya adalah direction vector. Kita tak boleh buat skala produk ataupun cross product jika yang dia bagi tu adalah points. Sebab point dia tak menunjukkan direction. Dia hanya menunjukkan direction daripada origin kepada point tersebut. Itu sahaja direction dia. Tapi dia tak memberi kita apakah sebenarnya direction kepada vektor tersebut. Sebab dia bukan direction vector. So bila dia sebut vector macam ni, bukan point, maksudnya ini adalah kita punya direction vector lah. So ini adalah kita punya direction vector. Sebab kalau dia nak bagi points, dia sebut kalau dia nak bagi position vector, dia sebut points, bukan vectors macam tu. Okay, so these are the two vectors that we have. So kita nak cari angle between these two vectors. We know that the formula angle between two vectors. Remember the formula? Question number 5.2. Question 8. Okay. We have A. Kita asalnya daripada A dot B equals to magnitude A, magnitude B, cos theta. So this is the angle. Okay, macam mana nak jadikan angle ni perkara rumus? Tak apa, saya tulis dulu cos theta is equals to A dot B over magnitude A, magnitude B. Okay, kita nak theta sahaja. Theta adalah arc cos ataupun cos inverse ataupun shift cos A dot B over magnitude A, magnitude B. Macam tu. Okay, dan soalan tu dia bagi dekat kita, dia kata theta, angle ni maksudnya theta lah. Between these two vector is cos inverse 4 over 21. So soalan bagi dekat kita theta is equals to cos inverse 4 over 21. So this is what we have from our formula.
This is what we have from the question. So we have to compare these two function untuk theta ni. So nak compare apa sebenarnya? Compare yang benda yang sama. Mungkin kita compare perut dia lah. So maksudnya kita dapat daripada sini A dot B is equals over magnitude A, magnitude B is equals to 4 over 21. Okay, sampai saya buat sampai sini, H5P3, ada apa-apa nak tanya tak? Faham tak macam mana saya dapat A dot B over magnitude A, magnitude B? Faham, madam. Faham, madam. Okay, kalau macam tu, kita teruskan. So kita dah ada dah vektor A dengan vektor B yang dia bagi kat kita tadi tu. Okay, vektor A kita 6, 3, negative 2 dengan vektor B kita negative 2, P dengan negative 4. So this is vektor A and this is vektor B kita. Okay, saya tulis balik dekat sini. Vektor A saya adalah berapa tadi? 8. 6, 3, negative 2. 6, 3, negative 2 dot vektor B saya negative 2, P, negative 4. Negative 2, P, negative 4. Okay. Over magnitude of A. Magnitude of A square root 6 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. 36 plus 9 plus 4. 49. And magnitude of B adalah 4 squared plus 4 squared. Negative 2 squared 4. Negative 4 squared 16. 16 plus 4 is 20 plus P squared. So ini adalah magnitude untuk B. Okay. Dan seterusnya kita kena samakan dia dengan 4 over 21. Boleh tak cikgu saya nak cari A dot B ni dekat luar. Lepas tu nak cari magnitude A dengan magnitude B ni kat luar boleh? Tak ada masalah. Okay. 4 over 21 macam tu. Boleh tak ada masalah kalau awak nak buat ni dekat luar. Okay. Dot product between these two is 6 times negative 2 is negative 12 plus 3P plus 8. Okay. Over 7 square root 49 is 7 square root 20 plus P squared is equals to 4 over 21. Okay. Faham tak macam mana saya tadi awak dah faham macam mana saya samakan A dot B over magnitude B equals to 4 over 21. Yang ni dah faham. Tapi sekarang kita cuma carilah A dot B dengan cari magnitude A, magnitude B. Boleh ke sampai second line ni? Boleh, madam. Okay. Okay. So sebenarnya ini sahajalah. Ini sahaja yang awak punya pengetahuan vektor tadi. Bila dah sampai bawah ni, kita hanya perlu solvekan this equation involving set. Equation involving set ni kita dah belajar dalam topik 2 SEM 1 hari tu. Okay, so sekarang nak selesaikan dia, kita simplify dulu. Negative 12 plus X kita dapat negative 4 plus 3P. 7 kita boleh bawa pergi sebelah. 4 times 7 over 21. Ni over square root 20 plus P squared macam tu. Okay, negative 4 plus 3P. 7 dengan 21 ni kita boleh simplify dia. Ni 1 ni 3 kan. So 3 boleh bawa pergi sebelah lah. Dia jadi macam ni. Okay, supaya kita dah tak ada denominator. Senang sikit kita nak solvekan dia. So square root 20 plus P squared ni kita pun boleh bawa pergi sebelah. Dia jadi 4 darab square root 20 plus P squared. Sampai sini okey lagi semua orang. Saya cuma solvekan dia. Okay, and Okay, then madam. plus 9P, thank you, equals to 4
20 plus P squared. So now adalah macam mana kita nak hilangkan square root ni. So semua orang pun tahu nak hilangkan square root kita kena square. Tapi kita kena buat apa? Square both side lah. So we have actually negative 12 plus 9P darab negative 12 plus 9P. Nanti kita kena expand 4 kuasa 2 16 square root 20 plus P squared. Kita kuasa 2 kan dia, hilanglah square root tu. 4 kuasa 2 dapat 16. Okay. So sekarang bila square root dah tak ada dan ini kita akan dapat quadratic equation. Negative 12 is 144. Negative 12 times 9 negative 108 darab 2 negative 216p plus 9 times 9 is 81p squared is equals to 16 darab 20. 16 times 20 is 320 plus 16p squared. So sebenarnya kita ada quadratic equation. So 81 minus 16 we get 65p squared plus minus 216. Minus 216p 144 minus 320 minus 176 equals to 0. So kita pun gunalah calculator untuk factorize quadratic equation ni. 65 A 65, B negative 216 and C negative 176. So the answer that we get P is equals to 4 dengan P is equals to negative 0.67. Okay, tapi soalan tu dah mention siap-siap. Dia cakap nak apa? P apa? Dia nak apa? Positive value. Dia nak Positive positive value of P. So kita reject lah yang Positive negative value value of of P. P ni. So the answer is P is equals to 4. Okay, find the positive value of P. So P equals to 4. Itulah cara nak buat soalan nombor 8. Okay. Okay, itu 5.2. Okay, madam. Seterusnya 5.3. 5.3 nak tanya apa-apa? 5.3. 1C, madam. 1C lagi. Madam. 1P, madam. 1B, Satu. madam. 1B. 7. Lagi? 7? Mana soalan nombor 7? Soalan nombor 7 yang mana? Hello? Hello, hello? Soalan nombor 7 yang mana? 7 5.2 ke? Hello? Siapakah yang minta soalan nombor 7 tadi? Saya tak perasan. Soalan nombor 7 5.2 ke? Ha, 5.2 soalan 7. Okey, Afika. Okey, so sebelum kita pergi 5.3 tadi, kita tengok juga 5.2. Soalan nombor 7. Dia kata, given that A and B are perpendicular. So, bila soalan tu sebut je kata bahawa dua vektor tu perpendicular, maksudnya dia punya nilai dot product ataupun skala product between those two vectors is equals to 0. So, ini ada kan saya mention dalam lecture first kali. Saya kata kalau dia adalah perpendicular, maksudnya dot product dia sama dengan kosong. Betul tak? So, Betul, soalan madam. sebut Madam. A and B are perpendicular. So, maksudnya A dot B is equals to 0. Macam tu. So, soalan tu tanya 7A, let's say A minus B dot B is equals to, bila kita kembangkan dia, kita tak boleh simply buat macam polynomial A, B minus B squared. Tak. Because this is a vector. So, vector comes
with a properties for scalar and vector product. So kita tengok dulu ni scalar ataupun vector product. So this is a scalar product. So we have to follow the properties. It says, yes, kita kembangkan, but then cara kita kembangkan tu dia akan jadi macam ni lah. A dot B, okay, and then B dot B minus B dot B macam tu. And then we know that A dot B equals to 0 as stated in the question that A and B are perpendicular, meaning that dia nak bagi tahu, dia bukannya cakap A and B perpendicular. Macam tu je tak. Dalam matematik, dia sebut A and B are perpendicular, maksudnya dia nak bagi tahu sebenarnya A dot B is equal to 0. So this is how we use our higher order thinking skill. The sentence that's given to us is doesn't mean literally dia memang perpendicular. Yes, it is perpendicular, but then the maths behind it, the information behind it is A dot B is equals to 0. Vector A dot vector B is equals to 0. So that's why here we have A dot B kosong. So 0 minus, and this one ada dalam kotak yang properties of scalar product tu. Yang pertama sekali, properties yang pertama. What happen when we have A dot A? Dia akan jadi magnitude of A squared. So this is what we have here. B dot B is equals to magnitude of B squared. So that's why the answer is negative B squared macam tu. Okay, use property of scalar product. Macam tu ada dekat dalam nota tu, slide saya tu. Okay, that is for 7A and 7B. The question asks you A minus B dot 2A plus B. So again, we have to expand it and we will get 2A dot A minus 2B dot A plus A dot B minus B dot B. Okay, ini kita kembang macam biasa. Ini darab ini darab ini. Lepas tu ini darab ini pula, ini darab ini pula. Macam tu, expansion biasa sahaja. Yang membezakan dia adalah kita tak boleh terus, 2A squared. Macam tu tak boleh. Because we are using dot product ataupun scalar product. So, the property must be correct. So, A dot A is equals to magnitude of A2, magnitude of A squared minus B dot A adalah sama dengan A dot B sebab ini adalah scalar product. So, awak tukar kedudukan pun tak ada masalah lah. So, A dot B equals to 0, B dot A pun equals to 0 juga. So, A dot B equals to 0. B dot B adalah magnitude of B squared. So, this is the answer. I believe that's the answer kan? Okay, Afikah dan Afifah ke yang bertanya soalan ni? Boleh? 7? Boleh, madam. Okay, now we move on to question 1, 5.3. Boleh? Boleh, madam. So, this is the question. It says, simplify the following. A plus B cross A plus B and A minus B cross A plus B macam tu. So, this is the basic concept of the properties for vector product. So, 5.3, question 1, A ke B dengan C ya tadi tanya. Okay, tak apa. Kita buat daripada A A. dan C, madam. Okay, A plus B cross B. We will get A cross B plus B cross B. B cross B is 0. So, this is in the property of cross product ataupun vector product. Nombor 1 sekali awak buka dalam slide tu. Yang pertama yang saya tunjuk minggu lepas. B cross B. Bila kita ada dua vektor yang sama, kita crosskan dia, kita akan dapat kosong. Tak kisahlah whatever the value is for the vector when it comes to the same vector yang kita crosskan. Sebab bila kita buat IJK, determinant dia tu A1, A2, A3. A1, A2, A3. You will definitely get 0. Okay, you will definitely get 0. Macam tu lah. Okay, you try buat pun you akan dapat kosong. So, bila kita ada dua vektor yang sama, kita crosskan, we will definitely get 0. So, that's why the answer is A cross B sahaja. That this is vector.
Itu yang curly kat bawah ni yang membezakan dia dengan variable XY dalam polinomial tu. Okay, so this is question A. How about question B? We have A plus B cross with A plus B. So saya kata expand macam biasa, but you cannot say expand like this. A squared plus 2AB plus B squared. So this is wrong. This is wrong because in vectors we have two types of multiplication. It's either dot product ataupun cross product. So we have to be very careful. Okay, it's not A squared. It is actually A multiply with A plus B multiply with A and then seterusnya plus A multiply with B cross with B plus B cross with B. Like that. Okay, so kita tengok dua vektor yang sama jadi kosong. But then B cross A is not equal to A cross B. Yes, kalau A dot B sama dengan B dot A. Sama sebab dia skala produk. Tapi kalau cross product, A cross B tak sama dengan B cross A. The direction is different. So macam mana nak bagi dia sama? Kita tukar kedudukan A dengan B ni. A cross B. Okay, kalau saya tukar kedudukan dia, dia akan ada negatif dekat depan. Macam itulah. So this one, if I change it to A cross B, dia akan jadi negatif A cross B plus A cross B. Macam tu. Okay. So, kita ada negatif apple tambah apple. That's why kita dapat a 0. So, is that the correct answer for 5.3? B? Yes, madam. So, 0. 0 vector lah. Okay, last one. For C, we have A minus B multiply cross with A plus B. So, A is A cross A minus B cross A plus A cross B dengan apa ni? Minus B cross B. Macam tu. So yang sama ni kita tahulah kalau dua vektor yang sama kita crosskan dapat kosong, kosong. Dan ini tak sama tapi kalau kita tukar kedudukan A dengan B kita boleh jadi letak negatif kat depan dia. Negatif jumpa negatif jadi positif A cross B plus A cross B. So the answer that we will get is apple tambah apple dapat 2A cross B. Macam tu. Okay, boleh? 5.3? Boleh, madam. 5.3 betul tak? Saya check jap. Betul. 2A cross B. Okay, lagi 5.3 nak tanya yang mana? Number 2, madam. Number 2. Evaluate ni. Yang second equation tu. Second function ni. U cross ni. Okay, first of all, bila awak tengok soalan ni, dua-dua suruh kita cari V cross W. So this is our V and this is our W. So saya tulis balik Question 5.3. Question apa? Question 2. So soalan tu bagi dekat kita U equals to 1, negatif 2, 2. Dia bagi kat kita V 0, 3, 2. Dan dia bagi kat kita W negatif 4, 1, negatif 3. Tengok check betul-betul. Betul tak saya salin ni? Kalau saya salah salin nanti kita salah buat Okay. So we have U, V and W. So the question asks to find U dot V cross W. So mesti buat yang dalam bracket dulu. The dalam bracket is V cross W. Inside the bracket is V cross W. So we have to do cross product between V and W. Always start with IJK. Untuk cross product,
Okay. 0, 3, 2, -4, 1, -3. So, untuk yang pertama, I, it is -9 minus 2, I. Minus -0 minus 8. -0 minus -8, so 0 plus 8. J. Plus, untuk K pula, 0 minus -12, 0 plus 12. Okay, so this is what we have. -11I -8J plus 12K. Betul tak? V cross W yang saya buat ni. Okay, so this is a V cross W. The first question asks you to find U dot V cross W. So do you have your U? Yes, your U is 1, -2 and 2. And then dia suruh dotkan dengan kita punya V cross W. V cross W, we have this vector -11, -8 and 12. So -11 plus 2 times 8 is 16 plus 2 times 12 is 24. So 16 campur 24 tolak 11, we will get 29. So is the answer correct? So 5.3 to 29 correct, meaning that my cross product is correct as well. Okay, this is the first part of the question. It asks for U dot V cross W. So what's the difference between, sebab ada yang tanya saya, kenapa soalan ni sama cikgu? Tak, dia tak sama. Sebab satu lagi, dia suruh buat U cross V cross W. So the method is different lah. Sebab this is dot product, this is scalar product. Sorry, this is dot product, this is vector product. This is scalar product, this is vector product. Ataupun this is dot product, this is cross product. So we have vector U just now. So bila cross mesti kena buat IJK tu. I, J and K. We have 1, -2 and 2. How about V cross W? V cross W is -11, -8 and 12. Okay, how to do the cross product? Bom tu -24 plus 16 I minus untuk J pula 12 plus 22 J plus -8 minus 22 K. So kiralah -24 tambah 16. -8I. Nampak bila kita buat cross product, hasil jawapan dia mesti another vector, bukan nombor. Kalau kita buat dot product tadi, kita dapat hasilnya value nombor kan. So 12 plus 22 is 34. Saya ada salah kira, tolong betulkan ya. Minus 34J. -8 minus 22 is 30. So -30. Okay, so I'll check with the answer at the back. -8I minus 34J minus 30. Okay, so that's the correct answer untuk U cross V cross W and U dot V cross W. So that's the different types of answer when we do dot product and the cross product like that. Okay, H5P3. Okay, madam. Okay, madam. Okay, next one. That's for question 2 from 5.3. Any other question that you want to ask? 6A, madam. Okay, question 6A. The vectors. Ni, yang triangle ni ya. Alright, the vectors 2I plus 3J minus K and I plus 2J plus K represent two sides of triangle. Find the area of the triangle. 6A ke 6B? A. Okay.
So, two sides of triangle. 2i plus 3j minus k. So, dia sebut vector. Bukan point. Maksudnya yang dia bagi ni memang kita punya direction vector lah. I plus 2j plus k. Okay. So, beza dia bagi direction vector dengan dia bagi point. So, point tu dia dekat sini. Sini dan sini macam tu. Tapi ini points. Kalau dia dah terus bagi direction vector, maksudnya dia bagi terus kat kita ni, bukan point. So kita tak tahu point dia apa, so dan kita tak perlu tahu pun sebab dia dah bagi kat kita direction vector of the triangle. So we know that the area of the triangle is equals to A cross B. Okay, magnitude of A cross B. So kita dah ada dah vector kita A 2i plus 3j minus k dengan B I plus 2j plus k. So kita buatlah cross product between these two vector. Kita akan dapat I j k 2, 3, negatif 1, 1, 2, 1. Bila kita crosskan, kita akan dapat untuk I 3 minus negative 2 is 5i minus untuk j 2 plus 1 is 3 minus 3j. Okay, kita akan ada 4 minus 3 is 1. Okay, so this is A cross B. We don't want A cross B, we want the magnitude of A cross B. So magnitude dia adalah square root of 5 squared is 25 plus 9 plus 1. So we actually have half square root of 9 tambah 1, 10 tambah 25, 35. So the answer is square root 35 over 2. So that is for 5.3 question 6A. It's given. Yes, it's correct. Given the answer, square root 35 over 2. Boleh? Boleh, madam. Okay, so we have to do the cross product between those two given vectors. And then we just substitute into the area of triangle punya formula lah. Okay, magnitude. We want the magnitude. Okay, lagi. Okay, beza dengan soalan B pula. Soalan B dia bagi dekat kita points. Dia bukan bagi direction vector. So, dia bagi point A, point B dengan point C. So, kita kena carilah what is the direction vector. Any two would be sufficient untuk kita masukkan dalam area of triangle. AB boleh, C boleh, CA boleh, AC boleh, CB boleh, BA pun boleh. So you can find any of the direction vectors, any two of the direction vectors and masukkan dalam formula lah. Beza tu soalan A dengan soalan B sebab soalan yang macam saya buat dalam example lecture note tu macam soalan B. Okay, lagi any other question H5B3? If not, then there are two things that I want you to note. First, please complete your topic 5 note. So I'm sending it to Syahmi. Boleh Syahmi? Hello? Madam boleh ulang balik, madam. Tak ada. Saya nak Madam, tak dengar madam cakap. Tak dengar lah, madam. okay, dengar tak saya cakap?
Dengar. Oh, Eh, dengar. sejak bila tak dengar saya cakap? Sejak Yang masa question 6 ni dengar tak? Dengar, dengar. madam. Dengar. Sejak Syami suruh ulang tu tak dengar. Oh, okey. Saya ada hantar nota topik 5 yang lengkap dekat Syahmi dengan Adila. So nanti Syahmi dengan Adila boleh tolong share dengan kawan-kawan sebab saya nak minta awak lengkapkan nota tu lah. Awak boleh try buat example untuk application tu atau boleh try buat sendiri dan boleh compare jawapan dengan saya ataupun awak boleh terus um, isi, completekan Okay, lecture madam. note. Okay, itu satu. Yang kedua adalah saya dah bagi tahu kan soalan-soalan yang saya minta awak buat 10 soalan daripada 5.4 yang saya minta awak buat tu. Dah, madam. Okay, so by today sepatutnya semua orang dah siap lah 5.1, 5.2 dan 5.3 so that lepas ni cuti ni seminggu saya nak awak fokus dekat 5.4. Ada apa-apa soalan boleh tanya saya. Okay, 2 latihan untuk cuti ni 5.4 punya soalan 10 soalan tu dan juga make bus question untuk topik 5. Okay, itu kot sahaja daripada saya untuk hari ini dan tutorial kita yang terakhir dan dah tak jumpa dah H5P3 untuk minggu ni. So, 3 amanah yang saya nak awak buat sebab kita jumpa lepas cuti nanti. Yang pertama, lengkapkan lecture note topik 5 sebab dah habis. Yang kedua, buat latihan 5.4, 10 soalan yang saya minta awak buat tu. Dan yang ketiga, buat soalan make bus question topik 5. Tapi saya belum bagi lagi lah dia punya link. Okey, itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Have a good day and Assalamualaikum. Waalaikumsalam, madam. Thank you, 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 madam.